my D and place them both in mine. You know you stop me dead right. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello guys, selamat datang ke channel Najmuddin Exchanger. Kepada yang baru menonton channel ini, kami ingin perkenalkan bahawa kami dari tim Najmuddin Exchanger merupakan wakil sah MIB dan local depositor pelbagai broker seperti yang anda lihat di banner ini. So, you guys jangan lupa untuk stay bersama kami sehingga di penghujung video. Kita akan ikuti pesanan daripada Encik Najmuddin mengenai kelebihan menggunakan local depositor. Baiklah, video kali ini kita akan pelajari asas trendline. Sebelum itu, jangan lupa subscribe channel Najmuddin Exchanger kerana kita akan kongsikan video-video education kepada anda dari masa ke semasa. Baiklah, apakah itu trendline? Trendline ini merupakan salah satu tools basic trading di mana asas ini perlu ada kepada semua trader, terutamanya kepada trader yang baru dalam trading market ini. Okey, trendline apabila kita menyambungkan dua points dan kita akan sambungkan menggunakan satu line dipanggil trendline. Trendline juga boleh difilter sebagai support dan resistance. Okey, dalam video kali ini kita akan pecahkan kepada dua bahagian, iaitu asas menggunakan trendline, dan untuk video pada part 2 nanti kita akan belajar apakah itu breakout trendline. Jadi untuk video kali ini kita akan fokuskan dulu, kita akan fahamkan dulu analogi konsep trendline. Kemudian pada video part 2 nanti kita akan belajar bagaimana kita nak menggunakan konsep breakout trendline dan menunggu confirmation. Okey guys, bagaimana kita nak melukis trendline? Okey, kita perlu mencari dua point untuk kita sambungkan trendline tersebut. Okey, sebelum itu kita berbalik kepada analogi, iaitu idea untuk trendline ini digunakan ketika market dalam keadaan trending, iaitu ketika market dalam keadaan uptrend maupun downtrend. Tidak digalakkan ketika market berada dalam keadaan sideways. Okey, faham kan? Okey. So, bagaimana kita nak melukis trendline? Kita ambil contoh ketika market dalam keadaan downtrend. Okey. Okey, ketika market dalam keadaan downtrend, contohnya market pada sebelum itu dia membuat uptrend. Kemudian kita telah ada satu point yang paling tinggi. Point yang paling tinggi di sini, dan kita perlu menunggu point yang kedua. Okey, market membuat penurunan, kemudian market membuat kenaikan. Di sini kita adanya point yang kedua, maka kita sambungkan point yang paling tinggi ini ke point yang nombor 2. Okey, confirmation akan berlaku sekiranya market meretest menguji trendline ini pada kali yang ketiga. Jadi di sini kita ada validation apabila market membuat rejection pada kali ketiga, berkemungkinan price akan meneruskan lagi momentum downtrend. Okey, sama juga untuk ketika market berada dalam keadaan uptrend. Contoh market sebelum itu dalam keadaan downtrend. Okey, kita telah ada point yang paling low di sini. Jadi kita perlu menunggu price membuat second point ketika market membuat kenaikan. Okey, second point, dan market perlu membuat correction di situ, dan kita menjangkakan di sini adalah adanya dua point dan kita akan sambungkan. Okey, confirmation akan berlaku apabila price membuat retest kali yang ketiga dan reject. Di sini kita menjangkakan bahawa price ingin meneruskan lagi kenaikan. Okey, penggunaan konsep trendline ini seeloknya kita menggunakan di higher time frame. Okey, minimum di time frame H4 dan ke atas. Okey, untuk aplikasi trendline
untuk you guys memahami lagi detail, lagi senang SOP trendline ini, sebab dua contoh ini adalah secara analogi idea, tapi kita ada cara shortcut di mana kita akan nampak lebih jelas apabila kita mengaplikasikan trendline tersebut di level-level SNR. Di manakah level-level SNR yang terdapat pada trendline tersebut? Okey, contoh market dalam keadaan downtrend, okey, dan kita perlu pastikan kita ada satunya point yang paling low ketika itu, dan pada sebelum market membuat paling low, kita perlu melihat di manakah the last support ataupun resistance. Okey, sebagai contoh market dalam keadaan downtrend, jadi kita menjangkakan bahawa di sini adalah zone SNR yang terakhir, dan kita tahu market perlu membuat impulsif, menandakan berlakunya perubahan trend daripada downtrend ke uptrend. Jadi apabila market membuat breakout dan market membuat movement impulsif, kita ada point di sini, point yang paling low, dan kita menjangkakan bahawa the second point ini price akan retest, di mana di sini adalah level support. Okey, apabila price telah pergi ke level tersebut, kita akan sambungkan trendline antara point yang paling bawah ini ke second point. Okey, untuk lagi selamat, kita perlu menunggu harga membuat confirmation apabila price reject pada kali yang ketiga. Tapi tak ada masalah pun kalau you guys nak masuk posisi buy di level support di sini. Okey. Okey, di manakah level stop loss? Jika kita entry di sini, maka level stop loss kita adalah di previous low. Okey, di sini kita punya level stop loss. Jika price membuat kenaikan dan menguji untuk kali yang ketiga, jika terdapatnya rejection pada trendline tersebut, jadi stop loss kita adalah di sini. Okey, dan take profit mungkin kita boleh set risk reward ratio 1:2 atau bergantung kepada you guys punya target lah. Okey, jadi itu adalah SOP yang simple bagaimana kita nak menggunakan trendline ini. Okey, so kita pergi kepada real chart untuk melihat lagi-lagi contoh. Okey, baiklah, ini adalah contoh mata wang GBP/USD di time frame H4. Okey, perhatikan market di area sini. Okey, dalam SOP yang simple, kita perlu melihat di manakah the last support resistance yang berjaya di-breakkan oleh market impulse. Okey, di sini kita ada di sini kita ada pergerakan impulsif, dan di area sini adalah the last support resistance. Okey, the last support resistance, dan kita nampak adanya point yang paling low. Maka ketika price membuat impulsif, price membuat correction dan harga di sini reject, jadi kita akan sambungkan trend line. Kita akan sambungkan trend line antara point yang paling low dengan point yang kedua ini. Okey. Kemudian kita juga nampak harga reject di trend line tersebut, dan market membuat lagi uptrend, iaitu dalam keadaan impulsif, dan market menguji lagi sekali lagi di trend line tersebut, dan di sini kita telah nampak adanya confirmation di mana kita ada 1, 2, 3 level yang telah reject di trend line tersebut, dan harga meneruskan lagi kenaikan. Okey, untuk entry seperti yang saya telah bagi tahu sebelum ini, tidak ada masalah untuk kita entry ketika harga reject di sini, iaitu ketika price berada di second point ni. Jadi di manakah stop loss level kita? Stop loss level kita adalah di sini, di previous low.
Tapi jika you guys ingin menunggu confirmation, di mana selepas market membuat paling low di sini, market naik, kemudian dia reject untuk second point, dan kita nampak market membuat lagi impulsive movement, dan you guys ingin menunggu ketika price membuat correction di sini, maka di level stop loss ada di bawah daripada point kedua ini. Okey, itu adalah untuk setup buy. Okey, ada lagi contoh untuk harga di sini kita nampak. Okey, pada minggu lepas, okey, kita perhatikan ini adalah point yang paling low. Di sini kita ada level, the last level support resistance. Harga telah berjaya dibreakkan oleh market impulse movement, impulsif, dan market membuat lagi penurunan. Okey, dan market menaik, meneruskan lagi kenaikan dalam keadaan impulsif. Okey, jadi kita sambungkan trend line daripada point low ke sini. Okey, untuk kita menunggu di confirmation level ketika market retest kali yang ketiga, kita boleh apply juga ketika market berada di point yang kedua ini, adanya juga level support dan resistance yang telah di breakkan oleh market impulse. Okey, di sini kita ada SNR, iaitu level resistance yang telah berjaya dipecahkan oleh gerakan impulsif. Jadi seeloknya kita menunggu harga mencari level support ini. Okey, dan jika terdapatnya rejection, kita akan fokus kepada buy. Stop loss kita di mana? Stop loss kita adalah di previous point yang kedua ini. Jadi itulah contoh bagaimana kita nak mengaplikasikan trend line dengan mudah, di mana kita perlu melihat di manakah level-level SNR yang berjaya dibreakkan oleh market impulsive movement. Okey, untuk video part 2, iaitu bagaimana kita nak menggunakan konsep breakout trend line. Jadi you guys stay tune. Okey, kepada yang baru melihat video education ini, jangan lupa subscribe video channel Najmuddin Exchanger. Kita akan keep sharing, berkongsikan video-video mengenai basic trading forex dan juga market outlook analysis setiap minggu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najmuddin bin Hamzah daripada Najmuddin Exchanger, local depositor pelbagai broker. Pertama sekali, apakah itu local depositor? Local depositor atau singkatan LD adalah ejen pembayaran yang sah yang dilantik oleh broker untuk menguruskan kegiatan deposit dan withdrawal bagi pihak broker. Kami bertindak sebagai payment agent yang sah untuk beberapa broker utama di Malaysia. Anda boleh lihat senarai broker yang kami tawarkan di bahagian description. Jadi sebagai local depositor, klien-klien boleh menggunakan kami sebagai medium untuk deposit dan withdrawal dengan rate yang lebih kompetitif dan juga urusan yang lebih mudah. Anda hanya perlu hubungi kami di WhatsApp, Telegram ataupun page yang kami berikan di bahagian description. Hanya perlu hubungi kami, nyatakan akaun anda dan kami akan uruskan segala permasalahan anda untuk deposit dan withdrawal. Ia berbeza dari segi sekiranya anda menggunakan perkhidmatan deposit yang lain, contohnya online banking transfer, yang mana nilai deposit dan withdrawalnya jauh lebih berbeza dari segi nilai harga deposit dan withdrawal. Saya mengambil contoh satu service broker yang mengenakan nilai deposit RM4.50 dan withdrawal sekitar RM3.80 ke RM3.90. Ini amat merugikan pelanggan. Jadi beralihlah kepada local depositor dengan nilai perbezaan hanya 20 sen
daripada jual dan beli anda. Anda juga lebih mudah kerana anda berurusan dengan individu sebenar, maknanya dengan kami, dan kami boleh membantu anda menyelesaikan sebarang permasalahan teknikal dengan broker.